the lunch is not blood there. My to get come on to long. Hazira Kairum da, Vanuva. Saka Tom Kairuatana. Ah, Jira. Ah, Jira, Nigini, I know what to do. Nigiza, Mandava Chokus and Sintakman again. My brother can on the way. My good thing, Toma. Dacoit sahu dakno wan singa nakwa mana am kso do ma ayo ai de no wan singa chup ko chike de ko dakai gin ba mei ne ja jing ya chup ko chike de ko dakai ta ba gan sin de chol sa me na gele mai ba chol sa na gele ayo singa dum dok ni mandi da kim na I mun na ini project kat luar ni tukang ko. Ha, ni dah baik ni bang. Macam mana sini ni? Ayah nam, sang tak boleh nam main. Nah. Asyik ada kini ni kodin. Tanah lala je lala kawan asyik ni kodin kore din. Tanah je. Juru bisa ni. Tanah nak kini tu masa tu ni mah. Mandi ni bisa kikir saya ni. Eh, kamu jadi mah. Jadi, tanah cebana, minggu sihir ni sangat cuma mu. Alu dal guru cerca mana ini? Malba malai gini ba? Malai gini? Malba? Ah, anda kau tengok aje. Atsun di sihirak mana gede? Aku sihir aje macam, ah, idea tu mana? Gak suka idea sih sangat, ah, kau gini ba? Jom kau sihir dari ku, ni dia atsun di, log ni mana tak? Ada dress code sih sah, log ni mandi nak kerja tapi kani log ni. Cak sungguh tak ni dapat mat mat sedap nak sih ni. Kak suhe ginmu. Cak sungguh cak ni dapat yang sah. Slide, bunga tak apa kurang kita kaki tak apa. Gugur yang sah. Ah, sih cak sungguh tak ni dapat mati mana lekap pihon sih sah kaki dah nak dapat. Oh, ini senam yang mau ai jadi lumi nama tu. Wah, mah address yang jadi terus kah, nak ni dah kah lembut. Hai, hai. Ish, kita buh. Alam Allah, nungis di. Hari bau nak apa? Belok ni mati, belok ni mati. Daki mati di tengah ni. Tidak kali ini. Tidak kali di nang kini. Jadi, macam apa yang apa? Hai, tarak ke? Ujung kun ba? Hei, sumai naga. Sumai naga tarak kerbau. Nunggu kerbau. Hei, jadi cula kerbau kisah getal kelaku kan gin? Ah, di jalan orang nak mah. Orang ini kaya cuma. Orang ini kaya cuma. Orang ini biar. Jangan berbata tu, ini cula kerbau. Kan ini hari. Hari. Jadi kerbau, pen kerbau, dah kau nak ketih sekarang kerbau ni aja. Dah kau nak. Oh, I'm chopping the can. Nan pen could I believe can put in it? Why? Why? Saksan, why? Why, you know? Why? Saksan, I took a social did that great the card up right there. That's number 10. Hi, Hunzo. Hi. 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 Wei, wan lah. Mai nak apa? Gonggong di sini BC sekretari ini aku cuma nak macam. Oh, mai nak apa? Untuk di kamp doa, sekarang blok ni mandi orang ini dah. Untuk di kamp mana pun, mana itu gong nak terima. Oh, entah kau tinggal di sana doa tapi kau BC dari ini lama di sana. Ini apa ni? Acha, acha. Dem, cila jom. Cila ni. Ini mandi lah, mandi ibarat itu. Nan Maya Sumi BC Secretary. Which one? Angan, apa dia punya tahu mesti. Acha, acha, acha. Main apa lagi mana? Siapa blok ni kita untuk sa Rudy terang doang, ni kemudian dari macam. Oh, mana je? Hai, cung cung, jangan. Siapa kan bisa jangan sa.
Atsan de Gimona, Nanko Bloco, Nasusuni Mandinakina could be report. Now they report Kaniko Sako, Sina Yakon Kaniko, Aluchina Yana, Ibadok Namona. Yet, my name is the first hanger. The Gimona report nigger the day, Sony Mandarin and couldn't tell me to report nigger the day. Project ni project rang ko cuma meter rang ko aje ngana dekai sisi food part rang ni wages ni materials ni kangkar rang ko pun ada materials rang ko cuma kita dapat aje ngana aro wages rang ni cuma kita kangkar rang ko pun payment ko aje ngana tau mampu di entak barang kita ada kelihatan kaya mde materials rang ni kangkar rang wages ni kangkar rang ko cuma kita payment kaya ngapa macam sen dekai orang sekarang juga ya. Saya jibung bo, cina ya problem itu solve kan nama naikin. Yang tak buat problem aku solve kan nanti cina. Kepun solo cipta cina lagi tak buat aku solve kan rumahnya. Mana cina yang tak buat aku solve kan nanti sama saya kampu kan yang tu kena. Anda kira na ade di tak kaya bujuk. Cina ya aku altui solve kan nama naikin. Nah cina lama la cantik tu. Jadi cina ya aku solve kan nama naikin. Yang dekat dia di tangkap pasi kot ni jahkan di macam di langsung di dekat di cakap tak kah kita nak kisah tak suka nak ibu aku ni tugi cakap barang mandi nak sekon. Cina cakap apa tak kah tak kah dia ni ba, bimbing cini kamu cakap apa tak kah kita kita tak kini kan nak nampu dong ah, ni ba cina cakap apa tak kah tak kah dia ni ba, gemuk songsi na gempen gempen songsi bersih ini bu. Anda gimana? Ong jodi, na anda kau khusy ong jodi cingadi. Report ti report naik kanu. Nanti skasa cingadi. Na namna skasa ong jodi alamalad awan cingat canci ani canci jodi nampat kan. Adi na suni tiap tadi mac jawab tangka tungja. Bijas tuba tau di kungsa kun bijas tangiku mesti kana mac jana. Ada mitela sepanjang limited, misong opsis juga mungkin supply kanis men menjawab nak sumi angan kita teman kagto naja de, mak nu alamala bangga bangja mak nampu tuh orang sepung otca sana siap tuh, ina bateri di mak cuma otca ne, kasih pay. Hasil bunga de hasil bunga cina cincin bujuk cina jira kebe ya ko, opsis ni kita pun nasun suni kita pun cina jira kebe problem, mai bawa sop kat aja. Mampu tu. Am, nanti harga barang udi, orang nak mana? Tahu ang nama pasak pa, nama orang nak tukar aja mana? Mana udi, tahu nak tukar nombat kan? Mana siapa ibu nanti ni nak kalah? Ah, angkak pa, nasun angan nak tayan nak tunjuk. Ha, yang harga barang kaya mana? Nongji pada kembu, angkut di kasa pa jok ke tang mang mang mana? Apa? Teh, mitel lah. Cina jadi tiba kami kata ikan om tahu tak? Mamu jadinya nangan ikan kongjawa. Cina office ni kita pun, aro tahu nasungni nukni mandirang ni yang tak kepa kamrango, bah tak kepa kustarango, ambil cuma ni pun. Cina yang kiri, alkitab sok kata ikan. Nih, mamu kena nangan kongjawa. Acha cina pun iskau di nama ikan om. Am, baik. Cina cina pun feel ting tingi mungna wal chip pengai jok. Gundi gimana? Walang yang hajuk ya. Acha, kari yang kita apa kon ba? Am kari itu mah. Acha deh, kita jepne. Deh. Nek soalnya nama istimewa si cakahat bisung mukun tak kait ni dol niin. Selain bermambo tungsi tungsi bisung wah. Tak kait di mana cakai pang, sungi mandi ba niar tungsi pang, cakai pang. Nek pun mereka kena bisung kau kima kai tangkut ni batetan nampata. Jom kau segera tarik dia al tuh ni manjuk. Salat siang. Aro, dah umai betul kerap nak yang baca.
나랑 타이겐 같이 많이 줄고 아침에 바디아바 에리아 칠라치 더버 안 친구마 시타 이작과 비아쿠 나츠디 타이는 거 달래 바라봐 동자 나봐 동자 먼저 한다 나도 안 디젤 안 불은 불이 보자 디젤 디 오오 오 봐줘 박사 그냥 뭐 남편이야 요 두둥이 드라이브가 어디야 월투 뭐야 친구 신의 설거지 나 신의 방 엄마 아이 지 지나버 살라이브다 지가 지구는 살았다 살라이브다 나라 상파 담고티 타가 나시긴 뭐 근데 아유 원 스토리 하나 살라이다 담 지기다 나가 지고 나긴 봐 에 이 담 밀리 기저티 아유 봐 진짜 딱 해야 돼 안고 싸거든 그 싱이 나게 약간 번나미가 언제 비엔 치 벌거 바랑 거 마시긴 안 남아 나긴 봐 번우 치 벌거 뭐 치 벌거 그리 번우 아이 찬 동아 아이 너 이 녹한 치면서고 출발부 녹한 치면서고 어떤 공부하고 군다 군디야 어떤 왜 뭐 만디 입에 앉죠 만디 군대는 그래디 왜 우야 만디랑디 한간 동호나 동종겠나 이중 거 살리발 넣어서 어디로 가나디 아 살리발로 만디랑 군다 따라기 가보 따라하야 따라기는 나 디엔마 디엔마 아이 친구 도이 마이 주동마 주코아 이그니스 마나 니쿠마 헨디 마나 니쿠마 미식 토카 니쿠마 라손 다카 니쿠마 골프 마나 니쿠마 하마이 다카 바코 아이요 지르크바 주고 보나 대부나 자락기면은 친구 승방 플레이로 나비네 삿락 했다긴 지르크바 주고 보나 대부나 친구 오나 다스니 친구 아 시안 아까 추랑 흐르고 오마 오나 그저께 하이라 아 아 졸라는 겐다 졸라고 보나 왜나 아 스카트랑 보모 스카트랑 무대 그거 가면 돼, 긴. 우이. 아, 참, 쟤들은 말을 만져. 나 지금 맛이야. 지금 엑사이즈 디파트맨이 만드셔. 쟤들은 말이 만족 많거든. 따로 많이 닦고. 나 지금 닦고 온 게임. 밭에 오나스 가운데 대보, 뭐. 온 거? 알람을라디 지금 온 거? 난 그저 컸나 만나게. 아니, 너 당황 하자를 봐, 동아, 이거. 나가 입어. 안 그거 개막아 입이죠. 난 그거 맛이야? 나도 동전은 몇 개 좀아? 그럼 먼저 시켜 먼저 난 그거 맛이야. 마이 대. 네. 네, 태우죠.